Saya nak anda dengar 2 minit 17 saat dengar video ni sangat penting guys. Saya Luis. Biasanya video saya dalam bahasa Cina. Tetapi hari ini saya ingin orang Melayu di Malaysia tahu bahawa Parti Komunis China sedang cuba memecah belahkan Perpaduan Rakyat Malaysia. Selepas ini saya akan terjemahkan setiap ayat yang diucapkan oleh influencer dari China ini satu ayat demi satu ayat ke dalam bahasa Melayu untuk anda semua. 维持整个马来西亚华人的权利，其实最终还是靠着中国大陆的崛起。Menjaga hak-hak orang Cina di seluruh Malaysia pada akhirnya masih bergantung kepada kebangkitan China. 如果中国大陆没有崛起，咱们依然像建国初期那样贫穷。我相信马来西亚华人的处境不会像现在这样好。Jika China tidak bangkit, kita masih akan kekal miskin seperti pada awal pembentukan negara. Saya percaya, kedudukan orang Cina di Malaysia tidak akan sebaik sekarang. Jika suatu hari nanti China menjadi nombor satu di dunia dalam bidang ekonomi dan ketenteraan, saya percaya fenomena diskriminasi terhadap orang Cina di seluruh dunia akan menjadi sangat jarang atau mungkin akan hilang sepenuhnya. Malah di beberapa negara, mungkin orang Cina akan menjadi golongan yang dihormati. 如果世界各国在发生歧视华人的群体性事件，尤其是恶性事件，我相信中国大陆要么是外交手段进行警告，如果无效，中国军队一定会到达现场。 Jika di masa depan terhadap lagi kejadian diskriminasi terhadap orang Cina, terutamanya kejadian-kejadian yang berbahaya, saya yakin China akan menggunakan cara diplomasi untuk memberi amaran. Jika amaran itu tidak berkesan, tentera China pasti akan hadir di tempat kejadian. Okey, baik. Seperti mana yang saya selalu cakapkan, saya dah beritahu anda semua. DAP tu bukan Cina eh. Cina tu bukan DAP. DAP adalah DAP. Cina adalah Cina. Okay. Bukan semua orang Cina sokong DAP. Okay. So sekarang ni saya nak beritahu. Message yang disampaikan ni sangat penting guys. Okay. Kita orang Melayu, orang India tak faham bahasa Cina. Tapi orang Cina faham bahasa Cina. Tapi, cuba fikirkan sahabat-sahabat saya yang berbangsa Cina di luar sana. Bahaya tak satu hari benda ni terjadi? Apa akan jadi pada ekonomi apa Malaysia, ekonomi anda semua jika kita beri muka pada tanah besar ni? Kalau kita bagi muka pada tanah besar ni. Selama ni, anda semua berniaga. Anda ambil barang daripada tanah besar bawa dekat Malaysia. So anda adalah orang tengah. So anda berniaga. Tapi sekarang ni saya bagi contoh, kalau orang tanah besar datang Malaysia tanpa anda lagi, dia baik dia berniaga sendiri, buat apa nak pakai korang? Dan dia berniaga tak ke menghancurkan dan orang kata membantutkan perniagaan korang. So guys, Stop believe in DAP anymore. Stop believe in DAP anymore. DAP won't help you. DAP won't help you. Okay? Stop thinking that Perikatan Nasional is a racist party. I don't look like PAS, but I never afraid of PAS. Last time, saya percaya orang bercakap buruk pasal PAS. Tapi nowadays, bila I kenal dengan PAS, PAS adalah parti politik normal biasa.
dan tidak rasis. Not like what DAP said. Undi PAS, Undi Perikatan Nasional, Malaysia become Taliban. No. You see what happened in Kelantan. Berapa banyak tokong-tokong you all yang paling besar dekat ASEAN negara. Dan saya percaya ramai rakyat Malaysia Chinese never been there. You all also never been there. If you been there, you punya persepsi takkan jadi macam ni. You percaya dekat DAP. No. No. This is about our future, our country, our future country. Think about this. Okay? Please, wake up. Wake up. All the Chinese, all the Indian, please wake up. Do it for Malaysia. Because we are Malaysian. Okay? Thank you, guys.